Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil alim azim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan yang dikasih sekalian, bertemu lagi kita dalam siri-siri tazkirah online kali ini. Moga-moga apa yang akan disampaikan nanti akan dapat memberi manfaat pada kita bersama di dunia dan di akhirat, insya-Allah, amin. Tuan-tuan, seperti mana yang saya ceritakan sebelum ini, bahawa di akhirat kelak, yaitu di dalam perjalanan kita menuju ke padang mahsyar kelak, setelah berlakunya kiamat, maka semua makhluk akan dikumpulkan di padang mahsyar yang maha dahsyat. Semua makhluk akan dikumpulkan di padang mahsyar yang luas, yang mana kata ulama, padang mahsyar ini berwarna putih kepirak-pirakan, ya. Tidak ada tempat bernaung, tidak ada tempat berlindung. Jauh, luas sejauh mata memandang. Kemudian matahari pula, kata ulama, didekatkan di atas kepala manusia ini. Makhluk yang berada di atas padang mahsyar ini seolah-olah berada sejengkal di atas kepala. Semua makhluk dikumpulkan di padang mahsyar, tuan-tuan. Semua makhluk, bukan setakat manusia. Manusia sahaja dikumpulkan, daripada manusia, daripada Nabi Adam AS, sehingga manusia yang paling akhir sekali, tak tahu siapa, wallahu alam, dikumpulkan di padang mahsyar, tuan-tuan. Sedangkan dalam kiraan penduduk muka bumi setakat ini, dalam kiraan penduduk manusia yang berada di atas muka bumi, kiraannya sekarang ini lebih kurang 7 bilion lebih manusia di zaman kita ini. Ini tidak campur lagi zaman Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa dan umat-umat yang terdahulu. Semua makhluk itu, yaitu manusia, akan dikumpulkan di padang mahsyar yang luas itu. Bukan setakat manusia, kita ini dikumpulkan di padang mahsyar, bahkan semua makhluk di kalangan jin dari dahulu hingga kiamat akan dikumpulkan di padang mahsyar. Semua makhluk di kalangan syaitan dan iblis akan dikumpul juga di padang mahsyar. Semua makhluk di kalangan haiwan-haiwan dan binatang-binatang, yang besar, yang kecil, yang halus, yang tidak kelihatan, ikan-ikan di lautan, binatang-binatang di daratan, akan dikumpul juga di padang mahsyar. Subhanallah. Ini diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, dan juga diceritakan oleh para ulama mengikut riwayat-riwayat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia dikumpul di padang mahsyar. Perkara ini bukanlah cerita dongeng, tapi adalah cerita benar dan pasti akan berlaku. Semada kita mahu atau tidak, semada kita suka atau tidak, semada kita ambil tahu atau tidak, semada kita belajar atau tidak, peristiwa ini pasti dan akan berlaku nanti di akhirat kelak, selepas berlakunya kiamat. Jadi manusia dan semua makhluk yang berada di padang mahsyar ini, tuan-tuan, masing-masing nafsi-nafsi, ya, masing-masing memikirkan hidup masing-masing. Keadaannya sempit. Kata ulama, sempitnya manusia di padang mahsyar ini, keadaannya seolah-olah seperti rokok. Orang yang merokok, rokok dalam kotak rokok, sempit, berasap-asap. Keadaan manusia ketika itu sempit. Bahkan bukan setakat sempit, dalam keadaan bertelanjang. Tidak ada seurat benang pun yang berada di badan kita. Tidak ada pakaian manusia ketika itu. Semua dalam keadaan bertelanjang bulat, berbogel, tuan-tuan. Ampun maaf. Tetapi adakah makhluk, terutama manusia, yang berada di padang mahsyar itu sempat melihat aurat orang lain? Tidak, tuan-tuan. Kenapa? Kerana masing-masing takut.
Oleh kerana takutnya manusia ketika itu, mereka tak sempat melihat aurat orang lain seperti mana orang lain tidak sempat melihat aurat mereka. Kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika manusia berada di padang mahsyar itu, tuan-tuan, maka turunlah para malaikat, ya, daripada langit berbondong-bondong. Bila manusia melihat keadaan malaikat turun dari langit itu dalam keadaan yang terlalu besar itu, dengan suara yang menggerunkan itu, maka manusia menjadi kecut, gerun. Kerana tuan-tuan, suara malaikat yang dahsyat itu, yang besar itu, sedang bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Suara tasbih malaikat itu menggerunkan manusia di padang mahsyar, menggerunkan semua makhluk yang berada di atas padang mahsyar. Menyebabkan makhluk manusia dan semua makhluk yang ada di atas padang mahsyar ketika itu tunduk, takut melihat keadaan malaikat yang turun berbondong-bondong ke dalam padang mahsyar itu atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat langit yang pertama turun dalam keadaan yang banyak, bertasbih kepada Allah dalam keadaan badan yang besar. Tetapi bila malaikat yang langit kedua turun pula, lebih besar daripada malaikat di langit yang pertama. Dan begitulah seterusnya, malaikat di langit ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh lebih besar daripada malaikat di langit yang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Bahkan malaikat yang turun daripada langit yang ketujuh itu lebih besar daripada malaikat yang sebelum-sebelumnya. Subhanallah. Atas perintah Allah, malaikat ini bersab-sab mengelilingi manusia dan semua makhluk yang berada di atas padang mahsyar ketika itu. Dalam keadaan bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, suara para malaikat bertasbih ini pun sudah dapat mengejutkan, menggerunkan hati makhluk semua yang berada di atas padang mahsyar ketika itu. Subhanallah, tuan-tuan. Tidak dapat digambarkan keadaan huru-hara makhluk ketika itu menyebabkan manusia dalam keadaan telanjang itu tidak sempat melihat aurat manusia yang lain kerana dalam keadaan takut. Dalam keadaan takut, huru-hara. Kerana manusia yang dibangkitkan di padang mahsyar itu, tuan-tuan, tidak sama perangainya, tidak sama fi'ilnya, tidak sama bentuknya dan tidak sama kelakuannya. Ada yang keluar dilahirkan di padang mahsyar itu dalam keadaan buncit perutnya, besar perutnya, dalam keadaan perutnya bernanah, berapi dan dipijak-pijak oleh orang ramai. Ada yang dalam keadaan rosak kemaluannya. Subhanallah. Dalam keadaan dibangkit dalam keadaan buta, tak nampak langsung. Dalam keadaan dibangkitkan dalam keadaan berupa haiwan, berupa wajah haiwan yang berada di atas muka bumi ini. Kata ulama, barang siapa yang di dunia dahulu perangai mereka seperti perangai haiwan, seperti berperangai ular, suka membelit dan menipu, maka di padang mahsyar besok wajah mereka akan dirupakan seperti wajah ular. Dan begitu jugalah jika perangainya ketika berada di dunia dahulu seperti perangai anjing, maka di akhirat kelak wajahnya akan dirupakan seperti wajah anjing. Subhanallah. Huru-hara, tuan-tuan. Ibu dan ayah tidak mengenali, tidak ambil peduli keadaan anaknya. Begitu juga anak-anak yang berada di padang mahsyar tidak ingin tahu dan juga tidak ingin peduli keadaan ibu dan ayah dan keluarga dan adik-beradiknya di padang mahsyar. Kata ulama, dalam keadaan huru-hara di padang mahsyar ini, manusia memandang ke kanan yang terlihat makhluk seperti jin dan syaitan dan binatang. Pandang ke kiri pun sama juga. Ribuan, ratusan, jutaan makhluk selain daripada manusia seperti jin, syaitan dan binatang. Ketika itu Allah buka pandangan kita dapat melihat bentuk rupa jin. Allah buka pandangan mata kita dapat melihat bentuk rupa syaitan. Subhanallah. Apakah dalam keadaan itu kita tidak katakan huru-hara? Huru-hara, tuan-tuan. Padang mahsyar dalam keadaan huru-hara, sempit, bersesak-sesak. Bahkan matahari seolah-olah, kata ulama, sejengkal di atas kepala, panas terik itu, menyebabkan manusia ketika itu dalam keadaan panas, berpeluh manusia ketika itu mengikut amalan masing-masing.
Ada yang berpeluh sampai ke buku lalinya. Ada yang berpeluh sampai ke lututnya. Ada yang berpeluh sampai ke pinggang. Ada yang berpeluh sampai ke tengkuknya. Dan ada yang berpeluh sampai berenang di atas peluhnya sendiri. Subhanallah. Bagaimana keadaan manusia yang berpeluh ketika itu, berenang ketika itu? Wallahu alam. Hanya Allah sahaja yang mengetahui. Tapi begitulah hakikatnya tuan-tuan. Bila manusia dibangkitkan di padang mahsyar, tidak sama PL dan perangannya kerana mengikut amalan ketika manusia itu di atas dunia ini. Amalan masing-masing. Kalau baik amalannya, maka baiklah dia dibangkitkan di padang mahsyar. Kalau jahat amalannya, maka jahatlah ketika ia dibangkitkan di padang mahsyar. Subhanallah. Tuan-tuan, dalam keadaan padang mahsyar yang tidak ada naungan itu, yang panas itu, yang bersesak-sak itu, kata ulama, manusia berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun. Subhanallah. Manusia berdiri di padang mahsyar selama 50.000 tahun untuk menanti untuk dihisap amalan masing-masing, menanti untuk diperiksa amalan masing-masing. Bayangkanlah tuan-tuan, andai kata di zaman kita ini manusia bilangannya 7 bilion lebih, diperiksa satu orang, diperiksa segala perbuatan, contohlah, sebagai contoh, andai katalah daripada kita akhir balik sampai kita meninggal dunia, diperiksa oleh malaikat amalan kita, ya, lamanya lebih kurang sebulan. Kalilah dengan 7 bilion. Itu manusia di zaman kita ini. Subhanallah. Ukuran pula 50.000 tahun di akhirat itu, ukurannya adalah ka'alfi sanatun mimma ta'uddun. Satu hari di akhirat ukurannya sama dengan 1000 tahun di dunia. Sehari di akhirat ukurannya sama dengan 1000 tahun di atas muka bumi ini. Kalau 50.000 tahun akhirat kali dengan 1000 tahun, berapa tuan-tuan? Subhanallah. Ya, keadaan yang huru-hara, suasana yang huru-hara di padang mahsyar. Tetapi tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan Penyayang ini, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Rahman dan Rahim ini akan melindungi hamba-hambanya, akan melindungi hamba-hambanya berdasarkan amalan-amalan mereka. Jadi mengikut hadis, saya nak bacakan hadis, ya. Hadis riwayat Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zillah illa zilluhu, al-imamul adil, wa syabbun nasha'a fi ibadati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Kemudian wa rajulun ta'abathum ra'atun zatum mansib wal jamal faqala inni akhafullah, wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun zakarallahu khalian fafadat aina. Maksudnya hadis ini tuan-tuan, kata Nabi, ya, ada 7 golongan manusia yang akan mendapat naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungannya. Ya, ada 7 golongan manusia yang dapat naungan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tidak ada naungannya melainkan naungan Allah sahaja. Yang pertama, pemimpin yang adil. Ya, yang pertama pemimpin yang adil. Yang kedua, seorang pemuda yang hidup membesar dan beribadah kepada Allah. Yang ketiga, seorang yang hatinya sentiasa terpaut pada masjid. Yang keempat, 2 orang yang saling mencintai kerana Allah, berkumpul dan berpisah kerana Allah. Yang kelima, seorang lelaki yang diajak berzina oleh wanita yang kaya dan cantik, tapi ia menolaknya sambil berkata, aku takut pada Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, seseorang yang bersedekah secara rahsia hingga seolah-olah tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Yang ketujuh, seorang lelaki yang berzikir kepada Allah ketika bersendirian hingga berlinang air matanya.
Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, kalau kita renungkan hadis ini, cuba kita renungkan, ada tak kita termasuk di kalangan orang yang dapat naungan di kala tiada naungan melainkan naungan Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar kelak yang begitu panas, yang huru-hara? Yang pertama, adakah kita ni pemimpin yang adil? Pemimpin yang adil ini jangan kita anggap pemimpin negara saja, tidak. Orang telah menjadi suami, ya, lelaki yang telah menjadi suami pun adalah seorang pemimpin. Lelaki yang memimpin rumah tangga pun adalah seorang pemimpin. Lelaki yang memimpin anak-anak dan isteri itu adalah seorang pemimpin. Adakah kita seorang pemimpin yang adil? Kalau kita seorang pemimpin yang adil, maka kita termasuk dalam naungan itu. Yang kedua, seorang pemuda yang hidup membesar dan beribadah kepada Allah. Seorang pemuda, lelaki yang membesar, hidup membesar, sentiasa berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tak kita termasuk dalam golongan yang kedua? Tepuk dada tanya iman. Yang ketiga, seorang yang hatinya sentiasa terpaut pada masjid. Ada orang bertanya, Ustaz, bagaimana keadaan orang yang hatinya sentiasa terpaut dengan masjid? Kata ulama, orang yang hatinya sentiasa terpaut dengan masjid ini adalah orang yang setiap kali mendengar azan, ya, dia terus datang tanpa berlinga-linga, terus datang untuk bersembahyang berjemaah dengan ahli-ahli masjid, ya. Sebab itu sentiasa dia mengikuti masjid, artinya bila sampai waktu sembahyang maka sentiasa dia ikut bersama-sama berjemaah. Itu maksudnya hatinya sentiasa di masjid, terpaut dengan masjid, kata ulama. Yang keempat, dua orang yang saling mencintai kerana Allah, berkumpul dan berpisah pun kerana Allah. Maknanya ada dua orang sahabat ini, mereka ini adalah kawan karib, kawan rapat, sama-sama beribadah, sama-sama menuntut ilmu, sama-sama berjuang, dan mereka ini saling mencintai kerana Allah Subhanahu wa taala. Bukan cinta kerana nafsu, bukan, tapi cinta kerana matlamat yang sama, akidah yang sama, belajar di tempat yang sama. Mereka saling rapat, ya, kawan karib, akrab. Mereka bertemu dalam satu-satu majlis kerana Allah, majlis yang baik kerana Allah, dan mereka berpisah daripada majlis itu, majlis yang baik, yang majlis agama itu pun kerana Allah. Adakah kita termasuk golongan ini? Kemudian yang kelima, seorang lelaki yang diajak berzina oleh wanita yang kaya dan cantik, tapi ia menolaknya. Tetapi ia menolaknya sambil berkata, "Inni akhafullah," aku takut pada Allah. Tuan-tuan, ini adalah satu ujian yang berat, dan ini adalah satu kata orang, ialah ujian yang berat kepada seorang laki-laki. Ya, sekiranya seorang laki-laki itu diajak berzina oleh wanita yang kaya dan cantik. Sudahlah dia kaya, bangsawan, keturunan yang baik-baik, kemudian cantik pula, dermawan pula, berharta pula, diajak berzina, tapi dia tolak kerana dengan katanya, aku takut pada Allah. Ini ada ceritanya, tuan-tuan. Pada satu ketika dahulu, ya, kerja laki-laki ini diceritakan dalam kitab. Kerja laki-laki ini adalah menjual bunga ke sana kemari, ya. Ketika dia melalui satu tempat, tiba-tiba laki-laki ini sedang diperhatikan oleh seorang wanita yang kaya dan cantik di tingkat bangunan atas. Maka lantas wanita itu pun memanggil si laki-laki ini untuk naik ke atas kerana dengan tujuan membeli bunga. Ada setengah riwayat mengatakan dia menjual kain, tapi kita ambil yang bunga lah. Sampai dia di atas, wanita ini panggil, maka wanita ini pun menutup segala pintu, hingga kan laki-laki tak boleh keluar. Rupa-rupanya perempuan yang cantik ini telah tergoda dengan laki-laki ini, kerana laki-laki ini pun seorang yang kacak, handsome. Maka kata wanita ini, aku bukan nak beli bunga kamu, tetapi aku nak beli kamu dan bunga kamu. Maknanya perempuan ini ingin mengajak laki-laki itu membuat maksiat. Tapi laki-laki ini menolaknya, tak mau. Tapi wanita ini memaksanya juga. Akhirnya dalam keadaan begitu, laki-laki ini mendapat satu idea.
Dia kata, wahai wanita, seorang gadis yang cantik ini, izinkan saya untuk masuk ke bilik air untuk membersihkan diri terlebih dahulu. Kemudian saya akan mendatangi kamu. Laki-laki yang ingin menjaga imannya ini daripada tergoda oleh wanita cantik ini, maka laki-laki ini pun masuk ke bilik air, membuang najis. Kemudian najisnya sendiri itu dilumurkannya di seluruh badannya. Najis itu dilumurkan semua, dan tujuannya supaya bila dia jumpa dengan wanita ini akan membencinya. Betul tuan-tuan. Selepas dia lumurkan najis ke badannya, maka dia pun menjumpa dengan wanita ini. Bila wanita yang ternampak laki-laki itu dalam keadaan busuk baunya, maka marahlah wanita ini sambil menghalaunya keluar. Cis, kamu, dia kata, keluar kamu dari sini. Aku sangka kamu handsome. Aku sangka kamu berakal. Rupanya kamu gila. Wanita ini menganggap laki-laki itu gila kerana laki-laki itu telah melumurkan badannya dengan najis. Sedangkan laki-laki itu adalah seorang yang soleh, yang beriman, yang tidak mau melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan tidak ada manusia melihat, wanita ini mengajak laki-laki untuk berzina melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Laki-laki soleh ini takut pada Allah, lantas dia membuat satu helah, melumurkan badannya dengan najisnya sendiri dan berjumpa dengan wanita itu. Wanita itu tolak dan halau dia pulang. Selamat laki-laki ini. Selamat laki-laki, subhanallah. Kerana tuan-tuan, mengikut kata ulama, seseorang lelaki yang berzina, ya, melakukan zina dengan seorang wanita, maka tercabutlah imannya. Keluarlah imannya dari ubun-ubunnya. Subhanallah. Andai kata dia mati ketika itu, ketika berzina, sedangkan imannya sudah tercabut dari badannya, wallahu alam. Hanya rahmat Allah sahaja yang selamatkannya. Subhanallah, ya. Nah, ini sebab itu saya katakan ujian. Banyak cerita-cerita menarik tentang seorang godaan wanita kepada seorang laki-laki yang saleh. Banyak. Di antaranya yang popular sekarang kita selalu baca ialah cerita Nabi Yusuf alaihissalam dengan Zulaikha. Ya. Saya nak cerita sikitlah sebagai renungan kita. Cerita Nabi Yusuf alaihissalam dengan Zulaikha ini, Zulaikha ini adalah ibu angkat Nabi Yusuf alaihissalam. Ketika Nabi Yusuf dipelihara hingga membesar. Membesarnya Nabi Yusuf dalam istana itu kelihatan semakin hari semakin kacak. Semakin hari semakin kacak dan handsome. Zulaikha tergoda dengan Nabi Yusuf ini tersebar di seluruh Mesir ketika itu. Hingga kan pembesar-pembesar, istri-istri pembesar ketika itu, istri-istri orang-orang kenamaan ketika itu mengatakan terus kepada Zulaikha, mengatakan bahawa apalah kamu ni, anak kamu pun kamu tak boleh kawal nafsu kamu. Apalah, kata Zulaikha, tak apa, nanti aku akan buat sesuatu untuk mereka percaya kenapa aku tergoda dengan Nabi Yusuf alaihissalam ini. Maka dibuatlah satu majlis makan pula makan buah-buahan, dan setiap wanita-wanita yang datang itu, istri orang-orang kenamaan itu dibagi pisau masing-masing untuk memotong buah. Tatkala itulah Zulaikha memanggil Nabi SAW untuk lalu di depan wanita-wanita itu. Tatkala Nabi Yusuf AS lalu di depan wanita-wanita itu, maka terkejutlah semua wanita itu kerana melihat keadaan Nabi Yusuf AS yang begitu cantik, yang begitu handsome, yang begitu kacak. Hingga kan wanita-wanita kata, ini bukan orang, ini malaikat. Ini bukan orang, ini malaikat, mereka kata. Hingga mereka tak sedar dalam keadaan mereka melihat Nabi Yusuf, merenung Nabi Yusuf dengan tajam, dengan pandangan tajam itu, mereka tak sedar tangan mereka terputus oleh pisau yang mereka putung buah. Bukan mereka putung buah, mereka putung jari mereka. Ada yang terputus 1 jari, ada yang terputus 2 jari, dan ada yang terputus 3 jari. Bila Nabi Yusuf alaihissalam hilang dari pandangan mereka, maka barulah ketika itu mereka kesakitan. Aduh, sakit kerana terhiris oleh pisau, terputung jari mereka oleh pisau. Maka ketika itu kata Zulaikha, sekarang baru kamu tahu, aku yang berada di istana ini hari-hari melihat Nabi Yusuf. Takkan aku tak tergoda? Betapalah kamu baru sebentar kamu melihat Nabi Yusuf, kamu telah tergoda. Betapalah aku yang hari-hari duduk bersama dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Begitulah kehebatan, mukjizat Nabi Yusuf alaihissalam, cantiknya. Subhanallah, ya. Okey, kita sambung lagi. Kemudian yang ke-6, seorang yang bersedekah secara rahsia hingga seolah-olah tangan kirinya
tidak mengetahui apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Orang yang bersedekah, tuan-tuan, hingga kan seolah-olah tangan kiri pun tak tahu. Maknanya orang ini bersedekah dengan ikhlas. Orang yang bersedekah tidak mempamerkan sedekahnya. Orang yang bersedekah tidak menghebah-hebahkan sedekahnya. Ya, tidak mengatakan, "Oi, aku hebat, aku telah bersedekah." Tidak. Dia bersedekah dalam keadaan rahsia, sembunyi-sembunyi. Contoh seperti mana apa? Contoh dia menginfakkan hartanya kepada badan-badan tertentu, pertubuhan Islam tertentu. Dia infakkan hartanya kepada masjid, membangunkan masjid, ya, tanpa orang sedari. Kadang-kadang ada orang fakir miskin yang susah, dia bagi, ya, dalam keadaan orang tak tahu. Ya, inilah maksudnya. Ikhlas dia bersedekah kepada Allah SWT tanpa minta pujian. Ikhlas bersedekah kepada Allah SWT tanpa minta imbuhan pujian dan imbalan, tapi kerana semata-mata nawaitu kerana Allah SWT. Yang ketujuh, yang terakhir, yang mendapat naungan di padang mahsyar adalah seorang yang berzikir kepada Allah, yakni mengingati Allah lah, berzikir mengingati Allah ketika bersendirian hingga berlinang air matanya. Dia mengingati Allah, berzikir kepada Allah SWT hingga menitiskan air mata di kala sunyi sepi. Itu maksudnya. Dia bangun tengah malam, dia berzikir dalam keadaan orang semua tidur, lena. Dia seorang diri bangun, berzikir, mengingati Allah SWT hingga kan menitis air matanya kerana takut kepada Allah. Takut berbuat maksiat, takut melakukan dosa, dan ingin bertaubat kepada Allah. Ya, bukanlah orang yang berzikir di tempat orang ramai, la ilaha illallah, kemudian menangis depan orang ramai. Itu bukan, ya. Maksudnya orang yang bersendirian, seorang diri, setiap hari itulah amalannya. Orang tak tahu, yang tahu hanya Allah SWT. Maka orang ini juga adalah orang yang mendapat naungan di kala tiada naungan melainkan naungan Allah SWT. Tuan-tuan, sebagai iktibar daripada hadis yang saya baca tadi, ada tak kita termasuk di kalangan 7 golongan yang dapat naungan di padang mahsyar ketika tiada naungan melainkan naungan Allah Subhanahu wa taala? Insya-Allah mungkin ada di antara tuan-tuan di luar sana yang ada melakukan ibadah-ibadah seperti hadis ini. Akhir kalam, sebagai mengakhiri tazkirah ini, mudah-mudahan kita selamat, ya, dan kita termasuk di kalangan golongan orang-orang yang dapat naungan Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar ketika tiada naungan melainkan naungan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Sekian dulu tazkirah kita pada kali ini. Moga-moga apa yang disampaikan ini mendapat manfaat pada saya dan tuan-tuan. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah silap itu adalah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.